panas dan ada COVID, tetapi tuan dan puan-puan masih datang sudi datang menyokong calon kita Sheikh Omar di sini. Jadi Sheikh Omar merupakan seorang menyokong orang muda seperti ini. Kita perlu sokong orang muda yang berani, berani melakukan perubahan untuk orang muda Melayu. Sebelum 2008 untuk mereka masuk DAP bukan satu perkara yang mudah, kerana ahli keluarga semua ada persepsi bahawa DAP ini anti Melayu, anti Islam. Jadi keputusan seperti ini yang dibuat oleh saudara Sheikh Omar sebelum 2018, sebelum kita melangkah ke Puncak Jaya, adalah satu tindakan yang amat berani, dan saya rasa kita patut bagi ini. Kita lihat 2008 memang merupakan satu keputusan yang bagus dan dilakukan oleh Sheikh, dan disebabkan oleh kepercayaan yang telah diberikan oleh warga Johor. 2018 telah menghantar Sheikh masuk ke Dewan Undangan Negeri Johor dan bagi untuk beliau berkhidmat selama 3 tahun sekarang. Okay, sebagai adun di Palo, dan saya datang lebih awal, saya ada berbual dengan warga tempatan di sini. Saya dengar ramai yang kata servis Sheikh Omar sebagai adun di Palo memang terbaik, bagus. Oleh itu, kita perlu memberikan Sheikh Omar satu lagi peluang. Give him one more chance. Pei toi ko keng wui, lei fok mo, lei tai ka hai Palo. Liga tai chin, kali ini tolong berikan satu undi kepada harapan bagi Sheikh Omar untuk masuk lagi ke Dewan Undangan Negeri Johor untuk berkhidmat untuk warga Palu di sini. Yang keduanya, kalau kita lihat DAP wajah multiracial DAP. Okey, wajah ini ada dalam imej Sheikh Omar. Okey, oleh sebab itu kita perlu menghantar Sheikh Omar masuk Dewan Undangan Negeri, okey, sebagai semak dan imbang. Kerana sekarang ada ramai warga politik yang menggunakan agama, menggunakan kaum bangsa mereka untuk mainkan isu sentimen politik. Jadi kita perlukan orang seperti Sheikh Omar, moderate, progresif, dia boleh masuk Dewan Undangan Negeri Johor bagi semak dan imbang. Okay? So kalau orang ini nak lihat buku pay Sheikh Omar tu apa kain bui, lain pok mau ni ni. Kerana pay apa, kongsan yang macam ni kamu jump rocket before ilangnya pak hari ni tu kamu nyong ni ke action ni, but he still did it. Okay, so yang pay apa pay apa kain bui, lain pok mau ni ni. Pay apa kain bui lah ha. Okay, so I just want to say that sekarang ini kita dalam keadaan kita nak memulihkan semula ekonomi dan nama baik negara Malaysia. Tetapi pemimpin sekarang di Puncak Jaya, kita tahu segala anda mengikuti pembahasan dalam parlimen. Memang kita tahu sekarang ini politik di antara Barisan Nasional, Perikatan Nasional agak tegang. Di Johor pun Barisan Nasional lawan Perikatan Nasional, tetapi mereka dalam kerajaan yang sama. Kalau mereka boleh melawan seperti ini walaupun dalam kabinet yang sama, kita tahu mereka sebenarnya tidak bekerja di Puncak Jaya. Kalau tak ada kerja, kalau menteri tak kerja di Puncak Jaya, bermaksud tak ada perubahan yang akan berlaku di Malaysia. Oleh sebab itu, mereka sekarang ini semakin yakin selepas Melaka, selepas Sarawak, kerajaan sekarang rasa mereka akan tetap menang. Jadi kita mesti hentikan sikap angkuh mereka. Kita kena mulakan di Johor pada 12 Mac ini. Saya minta untuk warga Palo tolong pulihkan keadaan di dalam dun Johor dan bagi satu undi kepada Sheikh Omar. Kalau anda ada anak-anak muda yang tinggal di luar Palau, tolong buat telefon panggilan, kerana kalau mereka tak balik untuk undi, kita tak akan menang. Kerana majority di sini 2018 agak tipis, very slim majority. Okay, so every vote like that, like this lady from Kuala Lumpur, dia balik dari Kuala Lumpur balik ke Palau,
Ini kita perlukan untuk pastikan Sheikh Omar menang. Jadi tolong buat panggilan telefon dan kita mesti ubah trend ini. Menteri sekarang kalau kita lihat, mereka buat satu keputusan tetapi mereka sendiri gagal untuk ikuti. Kalau kita ada menteri yang buat undang-undang, buat SOP untuk rakyat ikut, tetapi mereka sendiri tak boleh ikut. Kita tahu kalau mereka berani buat seperti itu, okay, kalau SOP kecil pun mereka berani langgar sendiri. Kita tak payah cakap pasal tanah rakyat, duit rakyat di Putrajaya, okay. Kita mesti hantar lebih banyak lagi pembangkang untuk masuk Semak dan Gembang. You need a very strong opposition in Johor, okay. Dan kalau kita dapat sokongan daripada warga Johor untuk jadi kerajaan lagi, itu lagi baik. Tetapi kita kena pastikan setiap kerusi itu kita kena menangkan. Untuk pastikan orang muda seperti Sheikh Omar tetap ada peluang untuk belajar, untuk naik lebih tinggi lagi, mungkin satu hari nanti boleh jadi ahli parlimen ataupun menteri yang akan mewakili suara Paloh. Dengan itu, saya serahkan balik mikrofon kepada semua. Saya ucapkan terima kasih sekali lagi. Dalam keadaan SOP yang sangat ketat, anda berani keluar untuk datang menyokong Sheikh Omar. Bagi satu tepukan untuk dia.